Bawa ke mana? Nak tanam biji apple. Tanam biji apple. Boleh tumbuh ke biji apple tu? Tak tahu. Ha? Cakap nanti tengok. Ya? Yeah. Haa. Abang nak tanam kat mana? Ada tak tanah yang... Tanah yang macam mana? Yang... Ni lah, tanam ni dulu ni. Korek. Korek lah pakai jari. Memang tak ada. Ha? Ah, cubaan untuk menanam biji apple. kita tengok nanti apa jadi biji apple ni. Mana ni? Air. Oh, nak siram-siram air. Ha, siram-siram. Abang rasa pokok apple abang tu akan tumbuh tak? Tumbuh kot. Ya ke? Kenapa? Dia kan biji. Oh, apple tanam daripada biji eh? Hmm? Betul lah, apple tanam daripada biji. Cari tanam dia macam tu. Betul? Ambil biji, bubuk kat mana? Biji bubuk kat tanah. Lepas tu nanti siram. Hmm. Lepas tu nanti dia tumbuh. Besok dia tumbuh. Besok lagi. Oh, besok terus dia tumbuh? Besok dia tumbuh lah. Cuaca okey tak cuaca? Cuaca kat sini okey ke? Boleh ke apple duduk dekat cuaca macam ni? Tempat sejuk ke tempat panas? Panas. Oh panas eh? Oh tak apa. Nanti kita tengok. Selepas beberapa hari nanti kita tengok. Apple tu hidup ke hidup? Okay. Kurma tak mahu tanam kurma? Kurma? Tak mahu tanam. Tak mahu tanam ke? Nak. Oh, lepas ni kita tanam kurma pula. Yes.